anda terfikir mengapa kita kena letak telefon kepada flight mode semasa terbang? Mustahillah hanya kerana menggunakan telefon ia boleh menyebabkan masalah dalam kapal terbang, kan? Jawapannya bergantung juga, biar saya explain. Sebenarnya, telefon anda sentiasa berkomunikasi dengan menara sel untuk mengekalkan line telefon. Dan apabila anda bergerak lebih jauh ke atas, telefon anda akan meningkatkan kuasa isyaratnya untuk mengekalkan line ini. Jadi, ya, proses ini boleh mengganggu sistem navigasi kapal terbang yang berpotensi membawa masalah kepada penerbangan anda.